Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah tiga hari yang padat dengan diplomasi dan perbincangan, tirai sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang berkaitan telah dilabuhkan dengan jayanya semalam. Kita panjatkan rasa syukur dan tawaduk dengan kejayaan pengerusian Malaysia 2025 yang telah meletakkan ASEAN pada landasan yang lebih kukuh inklusif dan berdaya tahan Kejayaan ini adalah hasil kerja keras seluruh petugas, agensi-agensi kerajaan dan sokongan padu daripada seluruh rakyat Malaysia. Saya ingin membawa semua untuk kita melihat kembali sorotan kejayaan sidang kemuncak ASEAN ke-47 di mana sidang kali ini telah mengukir sejarah tersendiri dan membuktikan kredibiliti Malaysia sebagai pengerusi ASEAN di bawah tema keterangkuman dan kemampanan. Sidang kemuncak ASEAN ke-47 merupakan perhimpunan pemimpin terbesar dan berprofil tinggi ASEAN setakat ini dengan kehadiran kesemua pemimpin ASEAN, sembilan rakan dialog dan empat tetamu pengerusi. 14 sidang kemuncak telah diadakan dari 26 sehingga 28 Oktober dan sebanyak 80 dokumen hasil telah diterima dan diluluskan termasuk kenyataan bersama pemimpin ASEAN dengan Amerika Syarikat, Jepun, India, New Zealand dan Australia. Juga daripada sidang kemuncak ASEAN Plus 3, sidang Asia Timo, pemimpin EZEK dan pemimpin RCEP. Antara kejayaan yang dibanggakan adalah tatkala Timor Leste telah diterima masuk secara rasmi ke dalam ASEAN setelah memohon keanggotaan sejak tahun 2011. Penerimaan ini menggariskan prinsip keterangkuman ASEAN dengan visi perkongsian kemakmuran serantau yang selama ini diperjuangkan oleh Malaysia. Sebuah lagi kejayaan penting ialah pemeteraian perjanjian damai Kuala Lumpur antara Thailand dan Kemboja yang disaksikan oleh Perdana Menteri dan Presiden Donald Trump ia merupakan manifestasi kesungguhan dan peranan aktif Malaysia dalam memudah cara pertikaian serantau secara aman dan konstruktif. Malaysia juga merakamkan penghargaan kepada Amerika Syarikat atas peranannya dalam memudahkan dialog dan persetujuan ini. Dari sudut ekonomi pula, sidang kemuncak kali ini telah memuktamadkan dua inisiatif perdagangan yang sangat bermakna yakni penambahbaikan perjanjian perdagangan barangan ASEAN dan perjanjian perdagangan bebas Asia ASEAN China. Perjanjian ini akan menawarkan akses pasaran yang lebih luas, prosedur yang lebih cekap dan membuka jalan untuk peluang ekonomi baharu dalam bidang digital dan hijau yang lebih memberikan hasil terutamanya buat PKS. Dalam meletakkan ASEAN sebagai rantau yang berpaksikan hukum, pemimpin ASEAN juga telah mengesahkan semula konsensus lima perkara sebagai rujukan utama dan menggesa pelaksanaannya secara penuh terutamanya bagi pemberhentian keganasan dan peningkatan bantuan kemanusiaan di Myanmar. Pemimpin juga bertukar pandangan mengenai isu Laut Cina Selatan, Palestin, yang mana Malaysia terus menyuarakan sokongan tidak berbelah bahagi untuk keamanan serta ancaman jenayah rentas sempadan seperti penipuan dalam talian, keselamatan makanan dan peralihan tenaga. Baik, di dalam kejayaan-kejayaan ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menegaskan semalam bahawa ia tidak akan berhasil tanpa jasa dan bakti ataupun keringat semua petugas yang menjalankan amanah sebaiknya dari agensi-agensi kerajaan, pihak polis, angkatan tentera Malaysia, sukarelawan dan petugas media. Ribuan terima kasih diucapkan atas komitmen dan dedikasi yang tidak berbelah bahagi dalam memastikan kelancaran penganjuran sidang kemuncak ini. Perdana Menteri juga mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh rakyat Malaysia atas dukungan dan kesabaran yang diberikan sepanjang proses diplomasi ini berlangsung. Bagi pihak Perdana Menteri, kami menyusun sepuluh jari memohon maaf seandainya terdapat kekilafan dan kekurangan sepanjang Malaysia memegang tampuk kepengurusan ASEAN 2025. Insya-Allah, Malaysia telah menjalankan amanah ini dengan sebaik mungkin. Malaysia juga telah memberikan sokongan padu kepada Filipina yang akan mengambil alih tampuk kepengurusan ASEAN pada tahun 2026. Semoga semangat perpaduan dan kerjasama yang dibina di Kuala Lumpur akan terus mekar dan subur. Seterusnya, perjalanan diplomasi yang amat berhormat Perdana Menteri tidak terhenti setakat sidang kemuncak ASEAN sahaja. Sebelum meneruskan misi keluar negara, Beliau dijadual akan ke Parlimen pada esok pagi bagi menghadiri sesi waktu pertanyaan Perdana Menteri. Setelah sesi di Parlimen selesai, beliau akan meneruskan misi diplomasi dengan memulakan lawatan kerja ke Jeonju, Korea untuk menghadiri mesyuarat pemimpin-pemimpin ekonomi APEC yang akan bermula pada 31 Oktober sehingga 1 November ini. InsyaAllah Perdana Menteri akan menekankan kepentingan keterangkuman dalam pengukuhan rantai yang bekalan, pembangunan ekonomi digital dan pembangunan mampan juga mengetengahkan kerangka dasar negara dalam transformasi digital dan kecerdasan buatan AI. Lawatan ke Republik Korea ini juga memberi peluang kepada Perdana Menteri untuk mengadakan pertemuan dengan pemain-pemain utama industri, dan membincangkan peluang perniagaan dan pelaburan di samping meningkatkan lagi perkongsian strategik antara Malaysia dan Republik Korea. Akhirul kalam, semoga usaha yang berterusan sama ada di pentas ASEAN maupun APEC akan terus memperkukuh kedudukan Malaysia sebagai negara yang berprinsip, progresif dan sentiasa komited dalam memperjuangkan keadilan, kemakmuran dan keamanan serantau Demi masa depan negara yang kita cintai. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.